Assalamualaikum. Hari ni kami nak mentahkan projek yang kami buat. Nampak simple kan? Sebab nama pun simple benda mesin. Lepas tu, ni gunakan untuk lampu tidur. So, kalau dalam bilik gelap tu, bolehlah buka, boleh terangkan. Okay, nak buat ni bahan-bahan simple je. Bahan-bahan yang nak guna, selotip, torchlight dengan yang belon. Tu gam kat atas ni guna gam gajah. Gajah. Nak hasilkan benda ni tak lama pun. Dalam 10 minit pun dah cukup dah. Tak lama buat apa kan. Ada soalan lagi tak? Berapa kos untuk hasilkan inovasi ini? Tak sampai RM20 pun. Apa kegunaannya pada orang? Dia sebenarnya apa? Lampu tidur? Lampu tidur maknanya cahaya yang tak terang sangat lah. Malap-malap gitu. Untuk belajar boleh pakai? Tak boleh. Tak boleh. Itu je lah. Itu je. Baik, terima kasih. Ada soalan. Ya. Hakim tanya kena jawab. Nanti boleh, kalau boleh jawab boleh bagi kuku boleh menang ah. Belon ni akan mengecut. Mesti bila dia mengecut kita ganti lain. Tapi dia kan ganti lain. Belon ni ke? Ha? Kalau orang tetap macam mana? Tak guna. Okey dah. Dah. Tak ada lagi soalan. Baik, terima kasih kepada grup